بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امين. والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن تبعه ونصره وولاه. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وحكمه. Perbincangan kita hari ini tajuk syirik Perkataan syirik bermakna memperkutukan Allah Subhanahu Wa Taala Dengan sesuatu yang lain Pada sifat uluhiyahnya Uluhiyah maksud berkhok, beribadat Dicintai, dikasihi, dipatuhi perintahnya Dan didoakan kepadanya ataupun bersifat rububiyah menjadikan mentarbi mengurus alam mengurus alam maka sesiapa yang menganggap mana-mana satu dari sifat-sifat yang tersebut itu ada pada sesuatu yang lain daripada Allah Subhanahu Wa Taala walaupun pada masa itu masih mengaku beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala Bermakna dia telah syirik menyengutukan Allah dengan sesuatu yang lain. Kerana bila kita mengucap Ashadu Allah ilaha illallah Aku naik saksi bahawa tidak ada Tuhan yang sebenar Malaikan Allah Menolak Tuhan-Tuhan yang lain daripada Allah Pada zatnya Pada sifatnya pada apaannya, pada hukum hakamnya. Dan pada segala-gala yang menjadi milik Allah SWT sahaja. Oleh kerana kebanyakan kita mengaji sifat saja. Tak mengaji tentang nama-nama Allah. Tak mengaji tentang uluhiyah dan rububiyah. Sebabnya kerana umat Islam di zaman kerajaan Abbasiyah berbahas berdebat dengan mu'tazilah, jabariyah, qadariyah dan lain-lain yang dipengaruhi oleh ilmu falsafah. Ilmu menggunakan akal. Mereka banyak menyentuh tentang sifat-sifat. Maka ulama-ulama di masa itu berlawan dengan mu'tazilah jabariyah ini. Dengan sebab itulah kita-kita di masa itu khususnya asy'ariyah, Maturidiyah membahaskan tentang sifat-sifat. Tak bahas tentang asma nama-nama Allah Taala. Sekurang-kurangnya 99 nama yang disebut dalam hadis. Nama yang disebut dalam Quran itu milik Allah Taala saja. Ha? itu tak dibelajar, tak dipelajari. Tak dikaji, tak dibaca. Duduk baca bab sifat saja. Termasuklah uluhiyah dan rububiyah uluhiyah dia saja tuhan yang layak disembah yang beribadat kepadanya dikasihi kepadanya bersetia kepadanya alhamdulillah segala puji bagi allah allah alilah uluhiyah dia saja tuhan yang layak beribadat kepadanya rububiyah rabbil alamin tuhan yang menjadikan alam mengadakan peraturan bagi alam ini Allah Ta'ala jadikan alam langit, alam bumi, alam nyata, alam raib. Dan tiap-tiap alam itu ada undang-undang. Ada peraturan ketetapan Allah Ta'ala. Binatang-binatang ada peraturan. Pohon kayu ada peraturan. Contoh yang paling mudah, binatang, laut, kawasan air masin. Itu ketentuan Allah Ta'ala. Dia tak boleh pindah pada air tawar. Pindah pada air tawar, mati. Ha? Yang air tawar pindah air masin, mati. hong kayu hidup kawasan paya. Pindah atas darat mati. Itu ketetapan Allah. Ha? Semua malaikatnya, awan di langitnya Allah Taala jadi kan dan ada undang-undang. Itu rububiyah. Rububiyah. Ha, ini semua apa ha? perlu dikaji. Kebanyakan yang ada ahli mengkaji dalam masalah ini. Banyak ahli-ahli sains orang kafir yang mengkaji peraturan alam bila baca Quran, masuk Islam. Masuk Islam. Ha, tapi oleh kerana kita orang Islam ni duduk bahas tentang sifat-sifat saja. Tak bahas tentang tentang yang lain. Ini akan jadi masalah. Ha, banyak orang putih, orang Eropah yang masuk Islam. Yang masuk Islam dengan kaji. Kita yang masuk Islam dengan mengaji. Mengaji saja tak kaji. Ha, ini boleh jadi pusing. Ha, orang yang baru masuk Islam lebih faham dari kita kita yang masalah ha? imam mengatakan Tuhan kata wa in tatawallau yastabdil qauman ghurakum thumma la yakunu amsalakum jika kamu berpaling berpaling daripada derma sumangan termasuklah mengkaji berpaling Tuhan tu kau kaum yang lain daripada kamu dan mereka lebih baik daripada kamu ini kita kena sedar ha, jadi syirik ni menyengutukan Allah pada zatnya pada sifatnya pada segala-gala yang jadi milik Allah Ta'ala tak boleh kita letak hak ha, Allah Ta'ala pada yang lain dengan sebab itulah nak letak nama orang ha, Abdullah, Abdul Rahman ha, Abdul Qudus, Abdul Salam kalau letak Abdul tak boleh buah nama Allah tak boleh buah nama Al-Mubin tak boleh buah ha? al Ar-Rahim, Ar-Rahman yang letak Abdul ha, hamba kepada Tuhan yang bernama dengan nama itu. Ha, dia sebut dalam hadis khairul asma'i Ma'ubida wa hummida. Sebaik-baik nama beri nama anak ialah yang diablikan kepada nama-nama Allah. Ha, dan yang dipuji macam Muhammad, Ahmad, Hasan, Hussein. Nama yang baik maknanya. Ha, itu sebaik-baik nama. Ha, Nabi 'Ahabul Ahabbul Allah Abdullah dan Abdul Rahman Sebaik sekali kasih nama pada Allah Ialah nama Abdullah dan Abdul Rahman Dia sebut dalam hadis ha, Kita orang Melayu ni ah, Dak cari nama pelik-pelik Nama pelik-pelik Siapa ada orang ini, nak sebut Peluh tu kan dikoh Nak lu sebut nama ha, Cari orang pelik-pelik ha? Sebab nama Tuhan banyak Nama Nabi Nabi Nama yang dipuji Nama sahabat ha, Nama ulama-ulama yang ha, Yang muktabar Pilih nama-nama ini. Lelaki ada, perempuan ada, macam-macam. Ini -macam. cari hak pelik-pelik dah kita nak sebut. Kadang-kadang jadi salah makna, kena faham. Jadi balik kepada perkara syirik, menyengutu Allah. Tidak boleh sekutukan Allah, mengadakan sama dengan Allah. Apa-apa sahaja yang jadi milik Allah Ta'ala. Ha? Pada zatnya, pada sifatnya, pada namanya, rububiyahnya dan uluhiyahnya. Ha, permana Allah Subhanahu Wa Taala Wahai yang beriman, dan yang beriman lebih banyak dari mereka, 106 mereka Meskipun kebanyakan mereka beriman kepada Allah, Subhanahu Wa Taala, dalam pada itu mereka tidak sunyi dari berbuat syirik Banyak orang percaya pada kepada Allah, Taala, Termasuk orang kafir, Orang Yahudi, Kristian, Buddha, Hindu ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض لا يقولون الله jika engkau tanya mereka siapa yang menjadikan langit dan bumi nasaya mereka menjawab Allah semua kata Allah mereka sama ada orang Islam orang bukan Islam mengaku Allah itu Tuhan itu fitrah manusia sifat semula jadi manusia sama ada manusia yang bertamadun Yang maju Yang hidup dalam berilmu Termasuk manusia yang jakun di rimba Yang tak ada ilmu Percaya ada kuasa gaib Yang menguasai alam ini Termasuklah Golongan atis Atis ialah yang tak percaya adanya Tuhan Yang menolak adanya Tuhan Bila terdesak Percaya Tuhan itu ada Ha, Puok yang tak percaya dengan Tuhan Dia naik kapal terbang ke kapal terbang ke mati Kapal ke terbang melayang-layang Masa itu tak ada siapa yang tolong dia ha, Masa itu dia percaya di Allah Hati dia akan percaya pada Allah ha, Dia pergi ke laut Di tengah lautan Yang bergelora Malam yang gelap Angin yang kuat Masa itu tak ada siapa yang boleh selamat Selamatkan dia Masa itu percaya pada Allah ha? disebut puak-puak komunis ha? Lenin dan Stalin pengikut Karl Marx Karl Marx ni tak percaya pada Tuhan puak-puak komunis yang memerintah Soviet bila Jerman menyerang Soviet dalam perang dunia yang kedua ha? tentera Jerman diperkira awalnya marah dengan kuat kerana kekuatan senjata dia lebih pada negara lain. Di masa itu, komunis minta masjid-masjid doa kepada Allah Ta'ala. Ha, minta apa nama ni, geraja minta pada Tuhan. Ha, bila terdesak, percaya pada Tuhan. Ini perangai manusia. Lenin, pemimpin Soviet yang terkenal. Ha, dia katakan, masa dia sakit senak, doktor-doktor peribadi dia tak boleh nak selamatkan dia lagi. Masa sakit, dia sebut nama Tuhan. Lalu, ahli-ahli politik Bero, pembesar-pembesar komunis, tanya dia macam mana boleh sebut nama Tuhan tidakkah ajaran Marx Tuhan tu tak ada dan yang kata tak sahar sakit berdoa lalu ha, ini fitrah manusia percaya adanya Tuhan termasuklah yang tak percaya kepada Tuhan bila terdesak mesti dia percaya tetapi masalahnya syirik mengadakan Tuhan-Tuhan yang lain daripada Allah dalam kehidupan dia sama ada pada zatnya Meletakkan patung berhala manusia Jin, setan disembah Ataupun pada sifatnya Jumpa Tok Nujum Jumpa Tok Bomo Jumpa macam-macam Menganggap orang ini boleh Buat macam Tahu benda yang raib Mengadakan hukum-hukum yang lain Buat hukum lain Undang-undang lain Menganggap undang-undang itu Malik pada undang-undang Allah Ta'ala Bila susah hidup Minta tolong dengan syaitan iblis manusia tukang bagi rezeki lupa Allah Taala bagi rezeki kepada dia ini syirik berlaku dalam kehidupan manusia perkataan syirik juga mempunyai makna yang sama dengan kufur walaupun terdapat di kalangan ulama yang membezakan di antara kufur dengan syirik tetapi apabila lihat kepada mafhumnya mafhumnya dipaham maksudnya maka ianya tidaklah mempunyai perbezaan yang boleh dianggap bahawa dua perkataan itu mempunyai perbezaan yang boleh dianggap bahawa dua perkataan itu mempunyai makna yang terlalu berlainan walaupun terjemahannya syirik menyungut Allah kupu engkau melawan Allah taala dua-dua tu lawan Allah taala belaka terjemahan saja pada bahasa tetapi mafhumnya sama Ha? menyengutukan Allah lawan Allah taala syirik sama ditolak syirik dengan makna menyengutukan Allah dengan sesuatu yang lain dalam semua perkara oleh kerana hujah yang tidak ditolak lagi tentang keesaan Allah Subhanahu wa taala dan keagungannya maka sesiapa yang menyengutui Allah dengan sesuatu yang lain sama ada pada zatnya sifatnya dan apa-apanya termasuk juga hukum syariahnya adalah bermakna telah kufur dengan hakikatnya yang sebenar. Begitu juga seseorang yang kafir adalah dianggap syirik kerana mencabar wujudnya Allah SWT keesaannya dan kesempurnaannya apabila ia menerima sesuatu yang lain. Bila dia menyentuhkan Allah bermakna dia lawan Allah Taala kufur. Ha? jadi syirik melahirkan kufur kufur adalah daripada syirik ha? tak, tahu apa mana dulu telur dulu ke ayam dulu ha, mana ha? kalau, kalau telur dulu telur nak ambil mana tak ada ayam kalau ayam dulu ayam nak ada mana tak ada telur dulu tak usah bahas apa tu tak usah mikir apa tu pusing-pusing hak tulis jadi kufur dan syirik ini ha, maksudnya sama boleh didengar syirik apabila mendustakan risalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau mendustakan daripadanya sebahagian daripadanya kerana telah mendustakan sesuatu yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya beriman kepadanya sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah membuktikan hujah yang jelas dan kuat tentang kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam segala apa yang disabda dia amal dan diakui oleh Rasulullah SAW adalah wahyu dari Allah Subhanahu Taala. Maka barang siapa yang ingkar walaupun sebahagian daripadanya adalah bermakna dia tidak mengiktiraf apa yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Taala, tidak mengakui kesempurnaan dan kebenaran hujahnya. Jadi dengan itu dia telah menganggap sesuatu yang lain atau dirinya sendiri menyengutui Allah dalam menentukan sesuatu itu benar ataupun tidak benar. Termasuk syirik menolak Nabi Muhammad SAW. Kerana Nabi Muhammad dilantik oleh Allah Taala. Allah Taala lantik Nabi Muhammad SAW menjadi Rasul. Nabi akhir zaman. Dia beritahu oleh Rasul-Rasul zaman dahulu. Dia sebut dalam kisah kitab agama zaman dulu. Bukan saja agama kitabi, termasuk agama yang tidak kitabi mencatatkan akan zahir nabi akhir zaman disebut dalam taurah disebut dalam injil taurah kita orang yahudi injil bible kita orang kristian disebut dalam kitab Vida kitab agama hindu disebut dalam kitab agama majusi dan disebut oleh ahli-ahli nujum yang boleh mencuri rahsia langit sebenar kelahiran nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia sebut tentang berita zahir Nabi akhir zaman. Riwayat yang mutawatir. Nabi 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 lagi, kitab-kitab lagi termasuk ahli-ahli agama yang bukan Islam mengaku akan zahir Nabi akhir zaman. Setelah Nabi itu zahir, mereka yang hidup zaman Nabi menyaksikan sifat-sifatnya. Pendeta-pendeta Yahudi, padri-padri Kristian, bila bertemu dengan Nabi, tengok tanda-tanda yang disebut itu ada pada diri Nabi. Termasuk orang Mesyikin yang hidup dengan Nabi dan Mekah. Ditunjuk di hadapan mata mereka, Nabi tak pernah bohong sedikit pun. Tak pelawak, tak bohong. Seorang yang baik dan mulia akhlaknya, disaksikan. Masa belum nanti menjadi Nabi. Bila nanti jadi Nabi, beritahu, tak percaya. Itu cerita lain. Masalahnya mereka tahu kebenaran Nabi Muhammad SAW. Tuhan menderahkan Al-Quran ayat-ayat yang ayat, maju. Ayat. وَقَالُوا inna تَبِعِ الْهُدَى مَا كَمْنُ تَخَصَّفْ مِنْ Dan mereka berkata, kalau kami ikut petunjuk yang kamu bawa ni, nasihat kami akan susah. Kami akan diserang di Mekah ini. Kerana seluruh dunia tak percaya, tak bawa ajaran. Ajaran yang bawa ni, Wahid Muhammad, ajaran yang pelik. Kalau umum petunjuk, Molek. Tapi susah. Kerana dunia akan mengepung kami. Menandakan mereka tahu benarnya Nabi Muhammad SAW. Mereka tahu. Sebab itulah pengkaji-pengkaji perbandingan agama. Perbandingan agama. Dia kaji perbandingan agama. Islam. Yahudi. Kristian. Hindu. Buddha. Dia baca Quran. Baca kitab-kitab agama -kitab ni. Kalau mengaji sungguh Masuk Islam Masuk Islam Banyak yang masuk Islam Dia beri hidayah Kerana Benarnya Quran Benarnya Nabi Muhammad SAW Cuma kita yang lahir Daripada ibu bapa yang Islam dah ni Alhamdulillah Alhamdulillah Secara otomatik jadi Islam Masalahnya Kita tak mengkaji Menyebabkan iman kita tak kuat jadi gogeh. Ha? kita tak baca sungguh-sungguh. Kalau kaji sungguh-sungguh mengaji mendalam percaya benarnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adalah juga dianggap syirik pada orang yang tidak redha dengan hukum Allah Subhanahu wa taala atau sebahagian daripada hukumnya dan menganggap hukum yang lain lebih baik atau lebih adil daripadanya. Seperti yang berlaku dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Jaafar Adi bin Hatim at Ta'i radhiyallahu an dan menjelaskan permana Allah subhanahu wa taala. Ittakhdu ahbarhum marubanhum arba bin min dunillah surah at Taubah ayat 31. Maksudnya mereka jadikan peri-peri dan pendeta-pendeta mereka sebagai Tuhan yang lain daripada Allah. Ayat ini disebut oleh Rasulullah SAW apabila dia mula dia, dia mula di hadapannya menggantung di lehernya apabila dia mula di hadapannya menggantung di lehernya menggantung di lehernya salib tinggal tu salib dan menjawab bahawa dia juga menyembah Allah Rasulullah SAW kamu telah memindah hukum Allah atau mengadakan hukum yang lain Ali bin Hatim anak berhatim seorang pemimpin Arab zaman jahiliah yang terkenal kabilah Bani Qai yang terkenal dengan pemurah suka tolong orang Hatim Aqta'i suka tolong orang zaman jahiliah dia tak ada dengan Nabi dia sebut dalam khasah yang terkenal bagaimana seorang datang ke rumah dia nak beli kuda dia kerana kuda dia molek oleh kerana tak ada belau, dia semelih kuda dia dia semelih kuda dia kerana memuliakan tetamu Bimakan tetamu setelah makan tu kenyang-kenyang tanya tujuan apa mari ni nak beli kuda semelih dah dia tu ni kisah yang terkenal siapa begitu sekali dia suka tunuh orang dan masyur dia tak dengan Nabi jadi sebelah zaman Nabi Nabi hatuh pada tentera ha, dipimpin oleh Sayyidina Ali Allah wajah menyerang khabilah Bani Taib dan ditawan anak beranak dia Adi bin Hatim dapat melarikan diri ke negeri Rom, Bizantin. Dia lari. Ha, lari. Dia ni Kristian. Adi bin Hatim. Jadi dalam tawanan tu ada anak perempuan, adik-adik perempuan dia. Adik perempuan. Nabi pun kuasa tawanan-tawanan ni. Lalu adik perempuan kata, "Ha? Mata al-walid wa dhahab al-wafid." Ha? ayuh saya mati. Tukang jaga lari. Dia kata. Ha, dia kata ke Nabi. Ha, dia ucap dengan bersih saja. Matal wadid. Zahabal wafid. ini bukan sebarangan. Perempuan yang petuh bercakap. Nabi tanya siapa ayahmu? Dia kata ayah saya. Hatim At-Tai. Nabi kata ayahmu seorang yang baik. Dia zaman jahiliyah, Yang bersifat dengan sifat Islam. Tapi tak ada dengan Islam. Lalu Nabi membebaskan keluarga dia. Membebaskan keluarga dia. Lalu adik perempuan dia pergi cari abang dia yang lari ni. Ke negeri Rom. Ha? cari temu dia perempuan celopa, mapi maki dekat abang dia. Apalah mu ni tinggal adik lari kena tawan. Ha? Lalu dia cerita ke Nabi. Cerita Nabi, Nabi puji ayah kita. Dia temu dengan Nabi ni, puji ayah kita. Jumpa dengan dia. Dia puji dan kami dibebaskan. Lalu Adi datang jumpa dengan Nabi di Madinah. Dalam keadaan dia pakai salib. Kerana dia Kristian. Salib daripada emas. Ha? dia padri. Lalu yang Nabi baca, Nabi kata ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Mereka menganggap padri-padri dan pendeta-pendeta mereka Tuhan-Tuhan yang lain daripada Allah Lalu Adi kata Wahai Muhammad Kami tak sembah padri, kami sembah Allah juga Banyak kamu juga, kami sembah Allah Banyak kamu juga ha? Lalu Nabi kata, kamu melantik padri-padri kamu menjadi Tuhan kamu pakai hukum halal haram yang dibuat oleh padri Apa yang padri kata halal Yang haram dia, dia haram oleh Allah Kamu kata halal Apa yang padri kata haram Allah Ta'ala kata halal Kamu haramkan Bermakna kamu memakai hukum yang padri buat Dengan akal mereka Tolak hukum Allah Ta'ala Itu mengadakan Tuhan Ibn Allah Ha? lalu Nabi ajak naik tawamuh Nabi capok bata, duduk atas bata. Dia kata, tidak, Mung duduk atas bata. Orang Arab dia muliakan capok bata, duduk atas bata. Kita orang Melayu duduk atas bata tak itu. Orang <laughs> Melayu lain, Arab anda bata, bata duduk. Ha, lalu Nabi muliakan dia. Kan dia seorang bangsawan. Ha, dia duduk duduk. Aslim yang adil. Taslam masuk Islam. Yang adil muslimat Nabi kata aku Islam dah. Aku ikut agama yang sudah baik. Nabi kata tidak, mu tak ikut agama yang baik. Tidak kamu dia kata kelangan Pak Deri. Ha, Pak kamu menghalalkan apa yang diharamkan Allah. Kamu ambil duit daripada pengikut-pengikut kamu. Ha, pengikut kamu, kamu mengampunkan dosa macam-macam bayar kepada diri. Ini haramlah. Boleh hapun dosa, boleh tolong orang, Ah ha, ami upoh. Madri buat kerja bagi pihak Tuhan. Ah ha, sedangkan agama kamu mengharamkan tapi kamu ambil juga. Ah ha, lalu Adi senyap Nabi kata aku tahu wahai adik. Mengapa, mengapa kamu takut masuk Islam? Kerana Islam ni dalam keadaan miskin. Islam dalam keadaan susah akan tiba masanya Islam akan menang sehingga harta melimpah ruah. Tak cukup orang menerimanya Nabi kata akan tiba Wahi Hadi Mungkin ada hirah Hirah ni gila Pusat kerajaan Parsi Empire Parsi Yang duduk di Iraq Mungkin ada hirah ada kata Dengar berita je Aku tak tengok lagi Akan tiba masanya Islam akan menguasai hirah Akan menaklu hirah Dan akan tiba masanya Perempuan-perempuan hirah akan datang ke Mekah dengan tidak ada lelaki menjaganya kerana aman bila Islam sudah memerintah wahai Adi masuk Islam akhirnya Adi masuk Islam Adi Bahati masuk Islam dan bila berlaku peristiwa murtad bila Nabi wafat berlaku murtad ha, berlaku murtad Adi tidak murtad kabilah-kabilah dia tidak murtad Ani ha, iman dia sungguh. Iman yang sebenar Ali bin Hatim ni. Ha? tunggu akidah dia, akidah yang mendalam. Iman dia kuat. Zaman Sayyidina Umar, jadi khalifah dia datang menghadap Sayyidina Umar. Sayyidina Umar layang orang lain dulu. Sayyidina Umar layang orang lain dulu. Dia kata Sayyidina Umar Mu kena ha, eh. ha. ha. -ta tak kenal aku. Ah, sedap. Dia pasal orang ulu. Ah, ah, Alat ta'rif ni, mau nak kenal aku, dia kata saya nama. Saya nama tu aku kenal. Mu orang yang teguh bila orang lain lari. Mu bersama Islam orang lain murtad. Mu istiqamah bila orang lain dalam keadaan yang haru biru. Ha, nah, dia bangga. Kerana saya ada Omar kenal dia. Ha, nah, seorang yang kuat. Beristiqamah dengan ajaran Islam. Ini Adi bin Hatim. Jadi ayat. Ittakhadu ahbarahum waruhbanahum arbaban min dunillah. Ini menjelaskan bahawa penganut agama Yahudi, agama Kristen adalah syirik. Walaupun mereka percaya pada Allah Taala. Kerana mereka pakai hukum-hukum yang dibuat oleh manusia. Maka begitulah orang Islam. Kalau menganggap hukum manusia buat ini molek pada hukum Tuhan, jadi syirik. Kecuali kerana jahil, kerana jahil berdosa. Kalau tahu tak boleh ha, bila kita mengucap la ilaha illallah kena tolak semua yang lain daripada Allah Ta'ala mengesahkan Allah Ta'ala tidak ada sekutu Allah dengan sesuatu yang lain Wallahu Wallahu'alam